guys, hari ni saya nak tunjuk koleksi buku Magic English. Dia ada nombor 1 hingga nombor 26. Okay. Nombor 2. Dia ada macam-macam tu. Okay, so kita tak kata pin dulu. Lepas tu kita ambil yang lepas tu kat belakang ni ada Goofy Story. Goofy Story. Dia macam-macam dia baca. Tapi ada banyak macam banyak-banyak. Okay, so kita ambil yang nombor 4 pula. Nombor 4 ada Mickey Mouse and Goofy. Lepas tu yang kat belakang ada Goofy Story. Okay, lepas tu